Ya, yeah, boleh. Terima kasih. Dia boleh yes. Dia boleh naik PKPB jadi PKP kalau kes meningkat. Kalau kes menurun, mungkin kita boleh jadi PKPP pula. Jadi ini tertakluk kepada kes yang berlaku di negeri tersebut. Sebab itu dalam masa 2 minggu ni, kita harap ada perubahan kepada kes-kes, jumlah kes di setengah-setengah negeri. Kalau kita semua patuh kepada apa yang ditentukan oleh kerajaan, bila berlaku penurunan, saya percaya kita boleh review balik, Kementerian Kesihatan boleh kaji semula, mungkin boleh diturunkan menjadi daripada PKPB jadi PKP. PKPP. Tetapi kalau kes dalam masa 2 minggu ni tiba-tiba meningkat, memuncak lagi, jauh lebih tinggi daripada waktu PKPB negeri tersebut, mungkin boleh berubah menjadi PKP. Kalau kita lihat dulu di Johor, di Melaka, Melaka baru ni, sebelum ini dah pun menjadi PKPP. Tapi akhirnya bukan sahaja PKPB, tetapi menjadi PKP pun. Jadi dia boleh berubah mengikut keadaan.